Jangan pandang sebelah mata bang. Motor ni makan minyak kedai runcit je. Woi! Superbike mati enjin ke tu? Nak lawan Capchai kena faham. Motor aku takut kalah. Sebab tu dia tak mati-mati. Yang ni dah siap mapping. Ada timing encoder, ada laptop exhaust berapi, ada mod highway, mod race mendekat. Okay? Jadi kalau kawan-kawan nak tahu ada apa mod lagi, boleh tengok video ni sampai habis. Jadi ni order daripada Tuan Irwan 9351, nombor akhir telefon owner sebagai rujukan order CDI siap mapping PNPLC 135 4S 4 speednya. Akan dapat full set lah, dapat CD, dapat CDI. Ini PNPLC. Okay. Tu dia punya pin. Jadi ni dah siap mapping. Dan kawan-kawan akan dapat butang mod sekali lah. Nak tukar-tukar mod waktu berjalan ke, waktu berhenti motor ke, tekan je. Tiada masalah. Dan dapat juga wire USB. Infinity bagi juga stiker CDT sementara stok masih ada. Jadi jom kita tengok mapping owner. Okay, kita masuk aplikasi. Okay, kita on kan. Kita reading data. Jadi mod 1 mod highway. Mod 2 timing encoder bunyi seketul-seketul. Mod 3 laptop api low. Mod 4 sebu helikopter. Mod 5 backfire. Mod 6 timing encoder boleh bawa jalan. Mod 7 laptop api power. Mod 8 mod race main dekat dan mod daily. Okay? Jadi kita nak keluar off kan, tekan pangkah, tekan yes. Okay? Jadi data dah tersimpan dengan baik dalam chip CDI. Jika kawan-kawan berminat untuk order CDI siap mapping, kawan-kawan boleh beritahu jenis model motor kawan-kawan. Kalau pakai EFI, bagi tahu EFI. Kalau pakai LC, bagi tahu LC. Facility bagi CDI ikut jenis model motor kawan-kawan. Dia punya socket pin. Jadi jika berminat untuk order, kawan-kawan boleh WhatsApp nombor Facility di bawah. Terima kasih support.